Dua-dua. Dua-dua. Kayak hiking lepas makan tu sedap. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi. Assalamualaikum. Okey, ini kita sambil santai lah. Okey, sebelum tuan-tuan ni masuk ke dalam dewan untuk satu lagi seminar, okay, iaitu apa tu? High voltage and renewable energy. Kita ada satu seminar. Jadi sebelum masuk ke sana kita tarik dulu. Okay, untuk kita berbincang sedikit. Okay, tapi tajuk hari ni kita santai lah. Kita bincang pasal TVET je. Okay, semua benda sekarang orang tanya TVET. Budget TVET. Tak ada beras TVET. Okay, tak ada telur TVET. Okay, so maknanya manpower kita ni ke mana? Adakah memenuhi keperluan industri dan juga bisnes di Malaysia lah. Okay, jadi bersama kita, ini adalah merupakan pilot episode. Ini pertama kali kita buat. Okay, sebelum ni kita ada lancarkan ILPKSTV secara green screen lah, secara live juga sebelum ini, selepas COVID hari itulah. Sekarang kita upgrade sedikit. Okay, kita buat secara podcast. Okay, kita sambil kita sembang santai-santai. Okay, jadi ini adalah tujuan dia untuk kita berbincang isu semasa dan juga sebagai satu promosi lah, kepada Jabatan Tenaga Manusia dan khususnya kepada ILPKS lah. Okay, jadi terima kasih bersama saya pagi ini, orang kuat kita, Big Boss, Ketua Pengarah JTM, yang berbahagia Tuan Syakib bin Syakir, dan juga orang kuat juga ni. Dia dah bersama kita lama juga ni. Tapi hari ni kita ambil dia live lah. Ambil live. Jadi Mr. Chen, Techform. Yes. Senior Operation Manager. Harimau Marine Contractor. Jadi dia tak ada company kat sini dia kau. Betul HQ di Netherlands. HQ di Netherlands. Yeah. Office di? Saya report to Singapore office. Ya, Asian Region office. Jauh kita bawa dia dari ke sini lah. Terima kasih kerana sudi datang, sudi untuk bersama kita dalam program ringkas podcast hari ini. Jadi kita nak bincang tadi isu TVET je. Untuk KPI, boleh. Very simple. Tetapi menjadi perbualan hangat. Semua orang nak bincang. Bajet baru-baru ini pun besar dibagi kepada TVET. Kalau kita boleh tengok, dia lebih kurang 6.8 bilion. Satu nilai yang besar untuk membangunkan, untuk memperkasarkan lagi TVET. Jadi amat menarik lah. Saya percaya JTM ni memang anchor lah, primer juga dalam TVET ni. Kalau ikut ILPKL wujud pun dah tahun 1964. Kita dah mula dah TVET. Sebagai salah satu institusi vocational masa tu lah. Jadi ngamlah kita bawa orang kuat hari ni. Untuk berbincang. Ke Hala Tuju kita sikit lah, Tuan KP boleh lah. Jadi mungkin sedikit lah kita nak minta pandangan Tuan KP, pengalaman dia mungkin sebelum ini daripada institusi lain, daripada agensi lain, sampai ke menjadi Ketua Pengarah JTM. Macam mana pula dah melawat semua institusi yang ada di bawah JTM. Mungkin ada sedikit pandangan daripada Tuan KP lah, macam mana nak memperkasakan TVET lagi lah. Terima kasih Tuan Bahsan dan terima kasih juga kepada ILP Kota Samarahan kerana memberi peluang untuk saya berbicara pada pagi ini dalam podcast pertama yang akan disiarkan tidak lama lagi di internet, dan juga memberi ruang untuk saya memberi sedikit pandangan tentang di manakah kita berada sekarang dan apakah hala tuju kita pada masa akan datang.
umum mengetahui bahawa untuk kita mencapai status negara maju, pecahan tenaga pekerja ataupun pecahan human resource dalam sesebuah negara itu haruslah seimbang, di mana para graduan seelok-eloknya setengah ataupun 50% pergi ke TVET dan setengah lagi ke alam akademi. Dan nisbah itu sebelum ini agak berat atau cenderung lagi ke arah akademi, mungkin disebabkan oleh kesalahfahaman bahawa untuk mencapai kejayaan dalam masa depan, seelok-eloknya pergilah ke alam akademi dan dapat sijil ijazah seperti menjadi seorang lawyer, menjadi seorang doktor, menjadi seorang accountant dan sebagainya. Dan itulah dikatakan sebagai seorang yang berjaya dalam hidup. Namun itu menafikan hakikat bahawa sesebuah negara itu masih memerlukan tenaga mahir, dan tenaga mahir tidak kurangnya juga berjaya dari segi pendapatan. Kalau nak katakan you jadi seorang doktor, you boleh cecah gaji puluhan ribu. Sebagai seorang tenaga mahir pun boleh juga cecah gaji seperti sebesar itu. Malahan jika dilihat dengan kegawatan ekonomi yang melanda bukan setakat Malaysia saja, tapi ini merupakan fenomena satu dunia, kita boleh melihat bahawa sektor-sektor yang terkesan, ada sektor-sektor yang terkesan, tetapi sektor yang paling kurang sekali terkesan adalah sektor yang memerlukan kepakaran tenaga mahir, seperti sektor oil and gas, seperti sektor penyelenggaraan penghawa dingin umpamanya, sektor otomotif. Dan baru-baru ini jika kita lihat pengumuman yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, satu penekanan atau satu fokus baru telah diberikan kepada tim TVET secara umum, tetapi secara khususnya ada sektor-sektor tertentu yang diberikan penekanan khas, iaitu sektor teknologi hijau dan juga teknologi electric vehicles ataupun EV, di mana itu kita boleh lihat ini adalah bukan satu potensi yang kita boleh pelopori, terutamanya oleh penyedia-penyedia pendidikan TVET. Saya tidak mengatakan bahawa apa yang kita berada dalam saat ini adalah satu keadaan yang optimum. Perjalanan kita masih ada lagi perjalanan, namun tidaklah satu perjalanan yang jauh ataupun dikatakan sangat rumit atau sangat mencabar. Kita boleh berjaya dalam perjalanan ini, cuma kena ada sedikit perubahan lah. Explore lagi lah. Bidang-bidang baru. Bidang baru. Saya mungkin tuan ada pandangan dalam perkara. Yalah, semua maknanya kita ni kena berubah jugalah dengan pedagang semasa Tuan DP. Macam tu lah. Sebab semua orang cakap renewable energy sekarang. Okay, green technology, dulu green, sekarang renewable. So macam tu lah. So Mr. Chen, macam mana boleh kenal LP pula ni? Sebenarnya saya kenal jauh kan? Ya. Saya kenal ILP melalui Encik Basan. Melalui Encik Basan, dan apabila Encik Basan ditransfer ke Kuching, ILP Kota Semarahan, saya approach balik Encik Basan. Masa itu saya ditugaskan di Singapura untuk menjaga operations. That is way back in 2014, di mana kita start set up first WQT dekat ILP Kota Semarahan dengan bantuan specialization Encik Basan. It was a trial run. We brought in our welding engineers from the Netherlands dan juga pakar QC daripada Netherlands to attend and witness, and they were very impressed with the setup, the facilities available. So they gave their go-ahead to continue the cooperation. So we continued welding tests almost monthly here, with cooperation of doing the welding test here, and where there's opportunity, kita bawa expert masuk untuk share experience kita dengan students. And along the way, as a give back, 1 year later, after we started running the WQTs, we thought, as a company, what can we do back
for the students, for Malaysians and for ILP. So we started with the apprentice program. We started with apprentice welders during the time. We tested them with just one opportunity for WQT. We tested their English, they passed. So we recruited them and started sending them for all these offshore courses. So a few months down the road, they were mobilized, and it was a success. The apprentice program was a success. So after successfully bringing in welder apprentices, we started trying with apprentice mechanics, oilers, and electricians, and we have found a lot of success so far. So that's how we have been working together with ILP. Tu lama dah cerita tu. Tapi kita dah cooperate lama lah. For your info lah, atau KP sedikit. Tu, mostly dulu dia buat welding qualification test lah di sini. Dia bawa dia punya mat salih semua kat sini untuk test, untuk tengok tempat kita. So far satisfied lah. Kita Initially, during the time, it's the technical people, the welding engineers. They said, "Are you sure you can set that up there?" So they flew in the welding engineers to apparently assist them to set up. But when they were here, they realized that they're good enough. So they know what they're doing. I think the collaboration with industry is the way forward. Because if you look at establishing new ILPs or even maintaining the current ILPs, it's quite costly. And for us to be able to keep up with the technology that's prevalent or the current technology, if we were to start investing in new machines, that will take up a huge chunk of our budget. So the best way to do it is to ask the industry to be with us along in developing new human resource. What we do at ILP is we prepare the students to transition them from being secondary school students into a professional working environment, and to imbue them with the latest technology. That's why people like you come in, and that's why we have collaboration with Daikin, and I'm sure in the future we'll have more collaboration with industries such as again I mentioned electric vehicle, but not limited to that. But I think there are a host of other companies that we have a working relationship with. This is something that we positively encourage this. Yeah, it's a win-win. It's a win-win situation for all. Yeah, definitely. betul. So far pun dia memang ambil bekas-bekas student kita. Tapi of course dia apprenticeship dululah. Sebab dia orang ni memang bukan main kat Malaysia. Dia main kat overseas. So kita buat lah. So the setup is, we will take apprentices which are ex-alumni, handpicked by the school, which has at least 1 to 2 years of working experience. Because these guys are working offshore internationally, so we don't want to give them a shock by transitioning fresh from school to the outside world. So ILP has been doing a great job to help us handpick, monitor them, and recommending them to us. I have the statistics here actually. So far, we have 45. Okay, kita rehat sekejap. Makin panjang tu. Okay. Boleh lah kita rehat sekejap, 1 minit. Boleh Tuan Gaby? Kita kembali. Tadi dah sedikit panas Mr. Chen. Dia dah keluar data dah. Mungkin dia nak share sikit lah tu. Okay, mungkin sambung Mr. Chen. Okay. Berkongsi cerita-cerita. Yes. So, Silakan. We are quite proud and happy to announce the success rate of ex-ILP students with us. So far, from 2015 until now, we have recruited 45 students from various disciplines: welding, mechanical, automotive, electrical. We have 73% success rate, as in they have been promoted already. So they come in as an apprentice, and then they get promoted, which will mean that at the age of
21, 22, a lot of them are making 5-figure income already in ringgit because they have the actual position. 22% of them are still in progress simply because they have just joined us. So we usually take 1 to 2 years to develop them. So the company actually invests by preparing them for offshore, qualifying their medical, bringing them on board, and in 1 or 2 years time the company is actually investing in them for them to learn the real industrial experience. So ILP has done a great job by putting in the fundamentals, and we develop them for which we will benefit as well. Of course, it's a win-win. We have a 5% failure rate. We wouldn't call them actual failure. It's just that the company has decided that, okay, in the long run, we rather continuously invest the money in a better candidate. So it's not like they cannot perform at all. It's just the preference of their the superintendent on board, or the chief engineer, or the captain. So all in all, this is a very good success rate for us. Yeah, thanks to ILP and Jabatan Tenaga Manusia. So we have many success stories to share. As a matter of fact. All in all, I can dare say, for the moment, the employability of ILP graduates floats around 93 to 95%. Of course, you have the, as you rightly pointed out, the 5% of the not to say fail, but maybe they have decided they are probably interested to do something else. Yeah, that's right. But even during COVID, that figure touches around 88%. And I think I would suggest that for the next podcast, mungkin untuk podcast yang seterusnya, kita boleh jemput graduan-graduan yang telah berjaya Next. duduk sekali bersama-sama Tuan Bahsan dan bercerita tentang cerita kejayaan mereka, dan mungkin boleh menjadi inspirasi kepada pelajar-pelajar lain. Boleh. Pagi tadi kita sembang, Cik Sudiman pun ada lah. Soalan dia tanya, boleh tak capai gaji 20 lebih ribu? So dia come with satu example 25,000 satu bulan. With him lah, the bekas student kita dengan dia lah. Mekanik, ya. 25,000. Lebih daripada sasaran lah tu. Tapi ada yang lain-lain tu belas tu biasa lah. This refers back to what you have mentioned before this, that traditionally a lot of parents and the perception of the society is that you must be an academician, or you must go through the academic route to be able to achieve success in your career and in life. It is it's not completely true. We have seen the welders, for instance. Once they get promoted to an actual welder, they are making around $110 per day. That's 5-figure income per month. Yeah, mechanics make even more. Electricians make about the same as a welder. So I must say, these boys, when they join us, they are at their 20s, 21. They get 2 years of experience, and then they get a full contract. So at the age of 22, 23, they are making 5-figure income. That's dia ada banyak lah. Yeah. Success story sudah ada banyak. Tapi saya ingin memberi sedikit pesanan lah kepada yang mendengar ni, terutamanya pada para pelajar-pelajar. Kunci kejayaan satunya adalah pengetahuan, tapi ada perkara yang lebih penting untuk menjamin masa depan anda lebih berjaya, lebih berkesan, ialah sikap tuan-tuan dan puan-puan. Ya, attitude itu sangat penting. Sebenarnya attitude itu tidak bagus. Sebaik mana company pun, saya rasa mereka pun tidak suka orang-orang yang tidak mempunyai apa kata sikap untuk menambah ilmu, untuk rajin bekerja dan sebagainya. Itu yang pertama. Yang keduanya ialah walau dalam apa juga keadaan sekalipun, kemahiran komunikasi itu sangat penting. Tuan-tuan perempuan mesti berani bercakap. Kena bercakap tentang sekiranya apakah masalah yang dihadapi oleh tuan-tuan dan perempuan. Ada mesin rosak ke, ada perkara-perkara yang tak kena ke, safety standard tak cukup ke, apa sebagainya. Berani bersuara dan bercakap kepada majikan. Ini benda-benda yang kita perlu tambah baik. Sebab majikan pun perlu tahu, dia pun perlu mewujudkan satu suasana yang baik untuk membolehkan tuan-tuan perempuan bekerja dalam keadaan baik.
Dan tuan dan puan-puan juga akan berhadapan dengan customer kan. Kalau macam contohnya bekerja di bengkel kenderaan dan sebagainya, mungkin dia akan tanya, oh kereta saya rosak, apa yang boleh buat? Lepas tu dia datang balik, pak kereta saya masih rosak, apa yang tuan boleh buat? Kita kena bercakap dengan yakin, sikap dan kemahiran berkomunikasi. Soft skill tu penting. Soft skill penting. Tak semua kita belajar ada senar kita belajar sendiri agaknya lah. Yalah, kita dah bagi apa kita mampu. Betul. Okay, dia kena develop lagi. Okay, dia kena interact dengan orang luar kan. So kalau dia nak percaya, nak pergi jauh lagi, okay, itu perlu. Okay. So Can I add on to that? boleh. Yeah, it's attitude and language. It is very precise. When we get recommendations from the school, we do emphasize that it is not just the skills. Actually, the attitude is more important than skills, because the skills they can pick up along the way if they have the right attitude. So we place a lot of emphasis on that. And in fact, if we look at the two guys who has not been kept for promotion, were because of attitude. Attitude, that they were not eager enough. Especially in an offshore environment internationally, you have to have the discipline to work for 3 months, coming home, and be humble enough to learn, and not think that because you are vocationally trained that you are much smarter than those experienced guys, because we have old timers on board. So attitude is extremely important. Communication skills for us is even more important. There you are. Yeah, you work internationally, from filling up the toolbox stock cards to understand the instructions coming from the client, reading the manuals, reading the WPS or instructions, and a lot of them report directly to a Dutch, which uses English to communicate. So it's so important. It's very rightly said. Thank you. Okay. Yes. So bukan dia saja, semua orang dalam apa je keadaan sekalipun, semua syarikat perlu kan. So yalah, mungkin pencabaran bagi kita pula untuk prepare budak ni untuk lengkap lah. Melengkapi bukan sahaja skill, soft skill dia ada, communication dia ada, attitude dia ada. Kita kena usaha ke arah itu juga. Ya, kita kena lihat bukan setakat kebolehkerjaan, kemenjadian dia pun. Dia kena berkembang kan. Once dia dah dapat kerja, dia kena kembangkan lagi. Kita berharap dia tak stagnan pada satu position. Dia kena ada naik satu tingkat lagi. Itu kejayaan dia lah. Tapi baru ni saya tengok yang Amat Berhormat Perdana Menteri ada umumkan bahawa dia akan peruntukkan sedikit lagi, ini ganjaran tambahan lah untuk kita. Kalau untuk sijil profesional tu akan diuruskan oleh kerajaan, saya rasa 100 juta. Kalau tak salah saya lah, 100 juta. Itu merupakan insentif tambahan lah. Kalau ada persijilan profesional tu, maknanya tangga gajinya mungkin lebih elok. I hope so. I hope they can get like a professional certification, and then maybe you can retain them longer for them because of their new skills and new certified skills internationally. Professional cert kan. Professional certification. We are always exploring from one level to another and different qualifications. That's right. Betul. Masa cerah yang baik untuk pelajar-pelajar TVET. Itu berita baik. Berita baik. Okay. Alright, kita rehat sekejap lagi. 1 minit. Lepas tu kita sambung balik, boleh? So kita kembali lagi untuk last segment. Sebelum kita kembalikan kepada Dewan Seminar kita, program tarik sekejap. Alright, so kalau kita tengoklah sekarang KP cabaran lah untuk training provider macam kita kan, untuk meyakinkan ibu bapa satu hal, macam mana TVET dia boleh menjadi lah. Even universiti sekarang pun dah banyak tawarkan program-program TVET. Maknanya mungkin pelajar kita peluang untuk sambung belajar tu dah ada lah. Kejayaan ke situ lah. Peluang untuk dia sambung belajar kan. So dengan bajet yang ada, dengan perancangan macam-macam, lepas tu kalau kita tengok New Industrial Master Plan 2030 yang dilancarkan pada 1 September lepas, nampak ada dah synchronize di antara semua TVET provider ni lah, untuk menuju ke arah
lebih baik lah future. So mungkin pandangan sedikit. Kita perlu capai satu bentuk keseimbangan dalam aspek itu. Umum mengetahui bahawa sekiranya pelajar-pelajar tu masuk ke institusi latihan TVET, nisbahnya adalah 70%, 30%. Dan 70% adalah amali. You betul-betul you pegang mesin, you betul-betul you pegang multimeter, you betul-betul pegang peralatan dan bekerja memegang sebuah enjin. Dan 30% tu adalah biasalah kelas-kelas academic lessons dan sebagainya. Tapi kalau pergi ke universiti pula dia terbalik, dia 70% akademik dan 30% amali. Jadi kita nampak kelebihan pelajar TVET di sini ialah mereka kesediaan mereka untuk bekerja di sektor perindustrian tu jauh lebih tinggi. Namun sekiranya untuk maju lebih ke hadapan, untuk mencapai contohnya jawatan-jawatan tertentu dalam sektor swasta, tidak boleh dinafikan bahawa pengetahuan dari aspek akademi, pengetahuan untuk berdasarkan degree ataupun masters atau PhD itu juga penting. Makanya keseimbangan di situ perlu dicapai, dan saya pun faham universiti-universiti pun sudah mula mengorak langkah untuk men-TVET-kan bidang-bidang pengajian mereka. Itu satu langkah yang saya galakkan, dan kita boleh bekerja sama dengan pihak universiti. Namun saya fikir kita jangan lari daripada core businesses kita, di mana untuk sektor TVET, untuk penyedia-penyedia latihan TVET, kita masih perlu kekal untuk kita lebih kepada praktikal, lebih kepada pendekatan yang memesrakan para pelajar kita dengan mesin-mesin dan sebagainya. Dan untuk pengetahuan tambahan, bolehlah untuk menunjukkan pengajian mereka di peringkat yang lebih tinggi. So, saya rasa itu keseimbangan yang perlu kita adalah. Namun saya rasa kalau you di pihak universiti baik, di pihak swasta pun baik, kita nak menyahut cabaran untuk mengetahui teknologi terkini. Sebab teknologi, they change every 6 months. Even computer, they update themselves after the new technology comes in once every 6 months. That's the challenge that's constantly we are facing. I'm not sure what's your take on this. Of course, industri kena sokong. Itu kan, kita TVET, universiti open dah, okay, mesti ada support dari industri pula. Betul lah. For our case, it is very important that people start out with vocational skills, competency, because those on the higher level, for instance, a welder foreman, or a shift foreman, or a senior machinist, honestly, because our industry is rather unique, and it is very difficult for a university to train a person to that level. So we prefer those who has come through vocational schooling. Of course, if they have academic background with a degree or with a supporting degree or diploma or something they pick up along the way, that is very good for them to be in a management position later on. But we would really prefer them to come from a vocational background, so that when the supervisor know what they are talking about, that's our take on it. And we think that the TVETs are very important for us because that makes up 70% of our crew. 70% of our crew on board a ship are vocationally or skill based. I would like to quote our director of operations, Mr. Yan Manakan. He once told me that you can have the biggest ships in the world, and we do have the biggest construction vessel in the world, but without a crew, you can do nothing. So that sums it up, I think. Dia ada crew tapi kalau tengok je tak jadi juga lah. Dia kena hands on. You have to do the work. Baru kapal dapat gerak. A lot of work, especially in the offshore industry. As you say, it keeps developing. So they keep building the experience and they follow. Yes. So
as important as it is for universities, but there are certain things which they need to learn on the job. Correct. So yalah, kita tahu hands on ni dia akan kekal dalam minda dia. Bila dia dah buat kan, lebih mudah. Okay, so dia akan keep improve lagi bagus lah. Okay, so tak nak memang nak orang hands on industri. Betul. Dia tak boleh orang yang buat cerita je, orang lain buat, dia tak nak macam tu dah. Dia nak pandai cerita, dia kena pandai buat. Okay, so itulah. Yalah, banyak isu-isu pun dia akan back to mana manpower kita. Sebab tu kita nak bangunkan manpower kita ni. Okay, TVET for the starting. Of course dia kena improve, kena upgrade diri dia sendirilah. Sambung belajar supaya dia lebih mudah lah diterima oleh industri, ya. Betul lah. So sikit-sikit nak tanya Mr. Chen jugalah. Yes. Okay, mungkin pandangan dia tetap pelajar kita dan juga JTM lah, apa harapan dia lah. Okay, mungkin boleh dikembang lagi. Okay, kerjasama kita kah, macam mana kah? To be honest, we are very happy with the cooperation. It has been a win-win along the way. We are allowed to utilize certain facilities and certain professional consultation and knowledge from the school, and we have an established program to give back. So I could say we don't expect anything else. We just continue, and I believe, like what you have said, Tuan, you have the perception that the students and the technologists has to keep improving, and we will support wherever is necessary, and we just continue doing this. Yeah. Okay, sikit Tuan KP, ada harapan? Okey. Untuk industri pula, kita apa yang kita nak harapkan? Saya cerita tentang di mana saya lihat JTM boleh membezakan diri mereka berbanding dengan institusi-institusi TVET yang lain. Yes. InsyaAllah lah, sepanjang saya memegang sebagai ketua pengarah JTM, saya memberi penekanan pada beberapa perkara. Khususnya pertamanya ialah aspek pengantarbangsaan TVET, di mana kita yakin bahawa para graduan kita bukan sahaja boleh bekerja di Malaysia, malahan ada yang telah bekerja di luar negara, di Timur Tengah, di Singapura dan sebagainya. Jadi aspek pengantarbangsaan TVET ini amatlah penting. Jadi kita ingin juga membuka ruang-ruang untuk para pelajar kita melanjutkan pelajaran mereka di peringkat diploma ataupun lebih tinggi di negara-negara seperti Jepun, Korea, dan sekarang ni kita ada beri tumpuan khusus China. Itu strategi ataupun rakan strategi pendidikan TVET kita yang baru. InsyaAllah pada minggu hadapan, sekiranya tidak ada arah bintang, kita akan hantar 14 pelajar ke Politeknik di Yantai, berhampiran dengan Shanghai, untuk mereka mempelopori atau untuk mereka buka minda sikit, membuka minda tentang sistem pendidikan baru yang diterima. Terutamanya satu ialah aspek pengantarbangsaan. Keduanya ialah ini kita dah berjuang selama 2 tahun, akhirnya telah membuahkan hasil. Kita ingin memperkenalkan sebagai salah satu daripada sebahagian daripada sistem pendidikan kita pada akhir kalamnya, apabila mereka tamat pengajian, mereka boleh dapat persijilan yang profesional. Tak kira lah daripada dari segi aspek well-being ke, dari syarikat dan sebagainya, itu untuk menambah baik kualiti produk JTM ni. Dan ketiganya, ini satu cabaran yang saya tak boleh menafikan, saya baru habis pergi ke melawat ILP Miri baru ni dan juga Labuan, di mana kedua-duanya telah menganjurkan pertandingan yang berasaskan kepada inovasi. Dan banyak inovasi-inovasi baru yang kita lihat. Jadi inovasi ni bukan sahaja kita belajar
belajar welding, belajar electrical dan sebagainya. Tapi keupayaan kita untuk mencipta itu adalah penting, kerana itu menganjak atau melonjakkan pemikiran para pelajar kita untuk berfikir di luar kotak, untuk mencipta sesuatu yang baru. Tak kisah, mungkin tak original, mungkin orang lain pernah buat, tak kisah perkara itu. Tetapi keupayaan untuk mencuba, untuk memberanikan diri, untuk explore and do new things and all that, itu satu benda yang sangat-sangat kita encourage. Dan sekiranya ia boleh dinaikkan ke satu tahap di mana kita boleh mengkomersialkan perkara tersebut, Alhamdulillah. Jadi saya rasa inilah 3 hala tuju JTM yang kita perlu perkukuhkan. Itulah cara untuk kita memajukan diri kita dari aspek membezakan Jabatan Tenaga Manusia dengan institusi-institusi yang lain. Pesanan saya lah. Mentioning of innovation is very interesting. From the past 18 years of experience working with a Dutch company, I think the Dutch, despite being a small country, they differ themselves from others from their dareness to innovate and to be different from others. And actually, that's the reason why Harimau Marine Contractors is staying at the forefront of the industry, because they engineer things which people do not engineer. For instance, we have the biggest semi-sub vessel in the world, which has 20,000 tons lifting capacity, and we have designed a dual lift concept, whereby 2 of our biggest ships, one is a 14,000 combined, and the other one is a 20,000 combined. They come together and do a tandem lift. You know, this will mean that we could lift much heavier. That would mean, instead of having to install the top sides in small sections offshore, you can imagine that's critical time. The oil companies can just make one big top side, float it out, we do a single lift, put it on. So this is very critical. This is on the high level, but it goes down to all levels of the job. If they are innovative, it will help a lot. You have to start from somewhere. Yeah. Yeah. So itulah cabaran, kita kena bergerak. Kita kena bersaing secara sihat. Kita jangan melihat orang ni sebagai pesaing kita sahaja. Kita mesti bersaing secara sihat lah, paling mudahnya. So move forward lah. Okay, kita ada banyak cabaran di depan. Okay. Manpower kena cut. Kita punya manpower. Kita punya cikgu kena upgrade. Betul. Okay, sebab dia yang akan bangunkan budak-budak ni. Kita kena ada satu manpower yang berkualiti. Okay, so I think I open it to you. Ada apa-apa nak soal ke? Nak dipersoal, Cik Mr. Chen ada nak soal kita ke? Atau Tuan KP ada nak tanya lebih sikit ke? Tak ada. Saya rasa untuk podcast kali ini kita telah membangkitkan perkara-perkara dan harap-harap ada minda-minda yang sebelum ini mungkin tak tahu, sekarang terbuka bahawa kita ada peluang-peluang baru yang kita boleh propori dan bidang TVET. Okay. Anything from you, Mr. Chen? No. Like Tuan said, hopefully this sharing will open up a lot of minds, and you could make a good career out of vocational and technical competency. And in fact, from my experience working overseas, I used to be a seaman working offshore in the past, and I realized that the first world countries, so to say, like in the Europe sector, the UK sector, America, Norway, in a lot of these countries, the technical people are making much more money than those sitting in office, simply because there's a shortage of such skills, of such specialization, and not so many people are willing to go hands-on. So, whereas people who has a degree and can do an office job, they are plentiful. So, this is what I see. So, the world could be changing, and more and more competent person are needed and highly valued. Yes. TVET go international. Okay. Dengan wawasan KP tadi, insyaAllah lah. I would like to add one more thing. I'm not sure if you know that in the offshore
offshore construction industry, Malaysians are very well known for that. And especially Sarawakians, they are the preferred group of technically skilled people to do the job. Good to hear. Proud to say that. Okay. Good to hear that. Thank you Mr. Chen for your support. Thank you. Sepanjang kita bekerjasama. Okay, thank you Tuan KP. Okay. Kerana sudi bersama kita pagi ni. Okay. Selepas ni banyak lagi. Dah lama berjalan daripada Labuan Miri sampai last hari ni ke Semarahan. Tak ada, lepas ni Mersing. Mersing lagi? Jauh perjalanan. Okay, sebelum kita habis, dia ada kawan-kawan ni minta soalan cepu cemas. Cepu mas. Kalau saya boleh jawab, saya jawab. Kalau saya tak boleh jawab, saya tak jawab. Ya. Okay. Mungkin ini nak tanya KP sikit lah. Kayak ke hiking? Dua-dua. Dua-dua. Kayak hiking lepas makan pun sedap. Terima kasih sedap. Makan pun Bos, sedap. dengar bos makan mana lepas ni? Sarawak terkenal dengan pelbagai perkara, Alright. aktiviti luar seperti hiking, seperti kayak dan sebagainya. Sangat kenal Sarawak. Dan bukan itu sahaja, makanan di Sarawak sedap lah. Okey. Ada pelbagai datang lagi ya. di sini. Jadi hidangan tu dia variety is the spice of life. Alright. Okey. Nak tanya Mr. Chen taekwondo ke Muay Thai? Wah, dua-dua juga. Dua-dua. Aduh. Ni main dua-dua ni. Tak nak Taekwondo lepas satu adalah apa yang saya belajar dari kecil sampai sekarang. Saya cuba ajar kepada anak saya. Ya, so saya assist in coaching juga. So I think it's a good way to develop kids from young. It's also a safe martial art. But Muay Thai is very practical in terms of application. But in order to train safely, it would be the risk is higher, so to say, or very very practical. So I love both. I cannot differentiate. Dia sambar dua juga. Tak nak kalah dia. Muay Thai is more combat oriented. Taekwondo is sports oriented. Yes, exactly. Precise. Yeah. Okay, win dah. Dua-dua. Tapi saya nak tanya satu lagi lah last. Mikolok ke laksa Sarawak? Mikolok. Mikolok. Laksa. Okay. Itu tak boleh jawab dulu. Alright. Okay. Nampaknya memang suka kat Sarawak. Okay. Alright. Rasanya itu saja. Terima kasih sekali lagi. Ada masa kita jumpa lagi. Terima kasih editor kru kita. Yang bekerja keras untuk merealisasikan program kita pagi ni. Selepas ini kita akan ke program yang seterusnya. Kita ada seminar hari ni sekali, kita ada open day. Semua orang boleh datang hari ni untuk tengok. Semua welcome. So ada masa kita jumpa lagi. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.